Shalom anak-anak semua, berjumpa lagi kita pada minggu ini. Minggu ini adalah minggu yang sangat spesial. Mau tahu kenapa? Siapa tahu? Ya, karena hari ini adalah hari Ibu. Sudah wish kah sama hari Ibu kepada ibu-ibu kamu hari ini? Bagi yang belum tuh, pergi peluk, cium dan ucapkan selamat hari Ibu kepada ibu kamu semua. Katakan saya sayang ibu. Ada orang datang lah. Terima kasih deh, Mami. Thank you. I love you, Mami. I love you, Mar. Thank you, Chris. Sudah peluk, cium dan juga katakan selamat hari ibu kepada ibu kamu tadi? Good job. Mari kita mulakan ibadah kita pada hari ini dengan doa terlebih dahulu. Kita serahkan ibadah kita ke dalam tangan Tuhan. Mari kita tundukkan kepala, tutup mata, kuncikan tangan kita, dan nanti akan pimpin kita di dalam doa. Terima kasih Tuhan di atas kebaikan yang Kau berikan buat kami sehingga kami dapat berjumpa lagi dalam ibadah pada petang ini Bapa. Kami sangat bersyukur di atas penyertaan yang Kau berikan buat kami sehingga akan kami dapat bersama-sama dengan anak-anak kami di dalam ibadah online sekolah minggu pada hari ini. Bapa, kami ingin angkat setiap anak-anak yang menyertai kebaktian kami pada hari ini Bapa, maupun yang tidak sempat ya Bapa, agar Engkau terus menyertai mereka, tutup bungkus mereka Tuhan, agar mereka sentiasa di dalam lindungan Engkau. Berikan mereka kesehatan yang baik, jauhkan mereka dari segala sakit penyakit ya Tuhan. Berikan kekuatan bagi mereka ya Bapa. Begitu juga dengan ibu dan juga bapa mereka ya Bapa. Berikan mereka kesehatan yang baik, kesabaran dalam mendidik anak-anak mereka ya Tuhan. Kami juga serahkan ibadah kami ke dalam tangan Engkau sepanjang ibadah ini Bapa. Biarlah Tuhan yang menyertai dan biarlah nama Engkau yang dimuliakan lewat ibadah ini. Terima kasih Tuhan, kami serahkan semuanya ini ke dalam tangan Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah bersyukur dan berdoa. Amin. Mari kita mulakan ibadah kita pada hari ini dengan lagu pujian dan sembah kita. Untuk pujian dan sembah kita pada minggu ini Anti serahkan kepada Abang Sean, Abang Paul dan juga Abang Josh. Mari kita bersama-sama siapkan hati kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Persilakan. Shalom, selamat hari Minggu kepada adik-adik. Hari ini kami akan memimpin pujian dan sembah. Sudah siap untuk memuji Tuhan? Siap. Sini senang, sana senang, mana-mana hatiku senang. Di sini senang, sana senang, mana-mana hatiku senang. Haleluya, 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 haleluya. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Oh giranglah, oh giranglah, Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, oh giranglah, oh giranglah, Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah. Di sini senang, sana senang, mana-mana hatiku senang. Di sini senang, di sana senang, mana-mana hatiku senang. Haleluya, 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 haleluya. Terima kasih buat Abang Sean,
Abang Paul dan juga Abang Josh yang telah memimpin pujian dan penyembahan sebentar tadi. Mari kita teruskan dengan perkongsian firman daripada Aunty. Hari ini Aunty akan berkongsi tentang cerita yang istimewa tentang seorang ibu yang jarang kita dengar di dalam Alkitab. Bahkan namanya hanya disebut 2 kali sahaja di dalam Alkitab. Tokoh wanita yang Aunty akan kongsikan di dalam minggu ini adalah Yokebed. Dia adalah seorang putra Lewi dan juga merupakan ibu bagi 3 orang tokoh dalam Alkitab, iaitu Musa, Miriam dan juga Harun. Cerita Alkitab yang Aunty ambil pada kali ini adalah daripada Keluaran pasal 2 ayat 1 hingga 10. Aunty akan berkongsi ceritanya dengan anak-anak semua. Ketika Yokebed melahirkan Musa, keadaan di negeri Mesir dalam keadaan yang tidak aman. Kenapa? Kerana Raja Fir'aun, iaitu Raja Mesir, khawatir bahawa jumlah bangsa Ibrani semakin banyak dan melebihi penduduknya sendiri. Oleh yang demikian, Fir'aun telah memerintahkan semua bidan-bidan yang membantu ibu-ibu Ibrani ini melahirkan anak untuk membunuh semua anak-anak lelaki yang lahir. Keadaan ini tentunya menyebabkan seorang ibu seperti Yokebed merasa gusar dan juga sedih. Tiada seorang ibu pun yang mahu anaknya mati dan dibunuh saat dia dilahirkan. Ketika Yokebed melahirkan Musa, dilihatnya bahawa Musa ini adalah seorang bayi yang sangat cantik. Jadi dia pun menyembunyikan Musa selama 3 bulan. Tetapi bayi ini semakin membesar, jadi sangat sukar bagi Yokebed untuk menyembunyikan anaknya. Setiap kali Musa menangis ataupun setiap kali Musa merengek, ibunya perlu cepat-cepat untuk meredakan tangisan anaknya dan menyusukan dia. Jadi ia tidak dapat lagi menyembunyikan bayi Musa ini dengan lebih lama. Lalu Yokebed pun mengambil sebuah bakul yang diperbuat daripada daun pandan. Dia mengoleskan daun tersebut dengan damar dan juga ter supaya air tidak masuk ke dalam bakul tersebut. Dan dia pun meletakkan bayi Musa itu ke dalam bakul tersebut, dan dia menaruhkan bakul itu di tengah-tengah tebrau di tepi sungai Nil. Kemudian dia menyuruh anak perempuannya, iaitu kakak Musa, iaitu Miriam, berdiri agak jauh supaya melihat ataupun memerhatikan ke arah mana bakul itu dihanyutkan. Di sini kita lihat bahawa betapa baiknya kakak Musa ini, di mana dia sentiasa mengawasi ke arah mana bakul tersebut dihanyutkan. Maka datanglah puteri Fir'aun untuk mandi di sungai Nil. Sedang dayang-dayangnya tadi berjalan-jalan di tepi sungai Nil, terlihatlah olehnya sebuah bakul di tengah-tengah tebrau itu, dan disuruhnya hambanya, iaitu dayang-dayangnya tadi, untuk mengambil bakul tersebut. Ketika puteri ini membuka bakul tersebut, dia sangat terkejut kerana dia melihat ada bayi di dalam bakul tersebut, dan bayi itu sedang menangis. Sehingga timbullah rasa belas kasihan di dalam hati puteri ini, dan dia berkata, tentulah bayi ini orang Ibrani. Lalu bertanyalah kakak anak itu kepada puteri Fir'aun, akan kupanggilkah seorang inang penyusu untuk menyusukan bayi ini bagi tuan puteri? Sahut puteri Fir'aun kepadanya, baiklah. Lalu pergilah gadis tersebut memanggil ibu kepada bayi itu sendiri. Maka berkatalah puteri Fir'aun kepada ibu itu, bawalah bayi ini dan susukanlah dia bagiku, maka aku akan memberikan upah kepadamu. Kemudian perempuan itu mengambil bayi itu dan menyusuinya sehinggalah bayi itu membesar. Tahu tak siapa perempuan yang menyusui bayi itu? Perempuan itu adalah ibu Musa sendiri, iaitu Yokebed. Ketika anak itu telah besar, dibawanya lah kepada puteri Fir'aun yang telah mengangkatnya menjadi anaknya, dan puteri Fir'aun menamainya Musa, sebab katanya, kerana aku telah menariknya dari air. Itulah maksud bagi Musa. Apa yang kita pelajari daripada cerita ini? Kita dapati bahawa Yokebed yang mempunyai iman yang begitu kuat, dia telah mengambil keputusan untuk memperjuangkan nyawa Musa meskipun pada saat itu Fir'aun telah mengarahkan untuk membunuh semua bayi-bayi lelaki yang lahir. Yokebed dan suaminya adalah keturunan Lewi, iaitu keturunan yang diberi tugas istimewa untuk melayani Tuhan di Bait Allah. Oleh sebab itu, Yokebed mengarahkan imannya kepada Allah, dan kerana kesetiaannya itu, Yokebed menerima pesan-pesan Allah dan meraih keyakinan yang mendalam tentang sesuatu yang dinyatakan kemudian. Dalam Alkitab,
kita melihat bahawa Allah sangat menghargai Yokebed dan suaminya. Kerana iman, mereka berani mengabaikan perintah Fir'aun. Mereka menaati kepimpinan yang lebih tinggi, iaitu kepimpinan Allah. Ia tidak lagi merasa takut ataupun gentar kerana ia percaya kepada Allah. Itulah sebabnya Yokebed menyembunyikan bayi Musa selama 3 bulan. 3 bulan itu adalah satu tempoh yang sangat lama bagi kita untuk menyembunyikan seorang bayi, kerana kita tahu bahawa bayi suka menangis. Bayangkan pergumulan yang dilalui oleh Yokebed sepanjang Musa membesar, di mana tangisannya tadi semakin kuat. Hati ibu mana yang tidak merasa gusar di saat dia tahu apa yang bakal dia lalui jika tangisan tersebut diketahui oleh Raja Fir'aun. Namun masa-masa seperti inilah yang membuatkan iman Yokebed semakin kuat, semakin bertumbuh, dan dia semakin berani. Maka dia pun mendapatkan idea untuk menyelamatkan hidup anaknya itu, iaitu Musa, dengan memberi pesan kepada anaknya yang lain, keluarganya, iaitu Harun, supaya tidak menceritakan hal ini kepada orang lain bahawa dia ada adik. Yokebed juga meminta Miriam, iaitu kakaknya tadi, untuk menjaga Musa sepanjang bakul itu dihanyutkan. Di sini kita lihat bagaimana seorang ibu mengerahkan seluruh anggota keluarganya untuk menyelamatkan anaknya tersebut. Kasih seorang ibu, dia sanggup melakukan segala sesuatu untuk anaknya. Seperti yang kita telah dengar tadi, rencana Yokebed terlaksana dengan lancar dengan izinnya Tuhan. Di saat puteri Fir'aun mengarahkan Miriam untuk mencari inang penyusu bagi Musa tadi, maka tercapailah rencananya untuk menjaga anaknya tanpa merasa diancam. Jadi dengan ini, dia dapatlah mengasuh anaknya sendiri dalam keadaan yang tenang. Setelah Musa cukup besar, Yokebed pun menghantar anaknya yang telah besar tadi kepada puteri Fir'aun. Di sana Musa telah dididik seperti seorang putra. Tahukah kamu bahawa Musa adalah tokoh terbesar dalam Perjanjian Lama? Dialah yang dipakai oleh Tuhan dengan sangat luar biasa. Dalam hal ini, kita tidak dapat menafikan betapa besarnya peranan ibunya Yokebed yang telah menyelamatkan dia daripada dibunuh oleh Raja Fir'aun. Bayangkan jika Yokebed tidak mempunyai iman untuk menyelamatkan anaknya, pastinya Musa akan mati. Oleh kerana iman Yokebed dan kesetiaannya kepada Allah, ketiga-tiga anaknya tadi, iaitu Musa, Harun dan juga Miriam, menjadi tokoh yang besar di dalam Alkitab, tokoh yang terkenal di dalam Alkitab. Musa adalah pemimpin yang telah membawa umat Israel keluar daripada Mesir, daripada diperbudakkan oleh Raja Fir'aun. Manakala Harun pula merupakan Nabi yang menjadi perantara antara Allah dan juga manusia. Dan Miriam pula adalah Nabiah. Nabiah adalah Nabi perempuan yang mempunyai bakat di dalam muzik dan nyanyian. Malahan dialah yang mengajak perempuan-perempuan Ibrani untuk memuliakan Allah. Yokebed telah menyerahkan kehidupan ketiga-tiga anaknya kepada Tuhan. Ia menyimpan hukum-hukum Allah dan menanamnya di dalam hati anak-anaknya sebagaimana yang telah diperintahkan oleh Tuhan. Jadi Yokebed ini telah menyempurnakan perbuatan dan pelayanannya kepada Tuhan dengan mempercayai janji-janji Allah. Jadi anak-anak, apa yang kita pelajari pada hari ini ialah ibu kita lah yang terbaik buat kita. Dia sanggup berkorban untuk kita demi menyediakan yang terbaik buat anak-anaknya. Seperti yang kita lihat, ibu Yokebed, dia sanggup merancang sesuatu demi menyelamatkan anaknya Musa supaya tidak dibunuh oleh Raja Fir'aun. Dia sanggup berkorban dengan imannya yang kuat. Dia sanggup memasukkan bayi Musa tadi ke dalam bakul dengan harapan, dengan iman bahawa bayi itu akan diselamatkan. Janganlah sekali-kali kita membandingkan ibu kita dengan ibu orang lain. Kita haruslah bersyukur kerana kita punya ibu, mami, mak, mama atau apapun yang kita panggil dia, indai, yang sentiasa menjaga kita dalam setiap situasi. Di saat kita sakit, ibu kita lah yang menjaga kita. Apabila kita menangis, ibu kita lah orang yang pertama datang memeluk, menyusulkan kita, menenangkan kita supaya kita tidak menangis. Bahkan pada saat pandemik ini, ibu kita lah yang membantu kita dalam menyelesaikan tugas-tugas yang diberikan oleh guru-guru kita sekiranya kita bersekolah ataupun guru-guru sekolah minggu kita. Betul tak? Jadi minggu ini Aunty nak bagi kuis bagi anak-anak semua.
Sila jawab di ruang komen dengan nama kamu nanti ya. Okay, soalan yang pertama, siapakah nama anak-anak Jochebed? Ada 3 orang anak Jochebed tadi. Jadi siapakah nama anak-anak Jochebed? Soalan yang kedua, apakah yang digunakan oleh Jochebed untuk membuat bakul ataupun keranjang? Apakah yang digunakan oleh Jochebed untuk membuat bakul? Soalan yang ketiga, apakah maksud nama Musa? Apakah maksud nama Musa? Okey, jadi kita sudah sampai ke penghujung ibadah kita pada hari ini. Ayat hafalan kita pada minggu ini adalah daripada Amsal 1 ayat 18. Ia berbunyi begini: Hai anakku, dengarkanlah didikan ayahmu dan janganlah menyia-nyiakan ajaran ibumu. Nanti ulang. Hai anakku, dengarkanlah didikan ayahmu dan janganlah menyia-nyiakan ajaran ibumu. Okay, jadi nanti Antina, anak-anak semua, selepas jawab kuis di ruang komen, sila hantar video kamu menghafal ayat hafalan ini. Boleh? Okay. Jadi ibadah kita berakhir di sini. Sebelum kita menutup ibadah kita, mari kita tutup dengan doa. Mari kita sama-sama berdoa. Kita tundukkan kepala, kunci tangan, tutup mata. Haleluya Tuhan, terima kasih di atas kebaikan yang Kau curahkan buat kami sepanjang ibadah ini, sepanjang hari-hari yang telah kami lalui ya Bapa, sehingga kami dapat menyambut Hari Ibu pada hari ini ya Bapa. Kami sangat bersyukur kerana kami telah diberkati dengan Ibu yang begitu baik ya Bapa, yang sentiasa mengajar kami akan kebenaran firman Engkau, yang sentiasa mendekatkan kami kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan di atas segala yang Kau telah berikan buat anak-anak kami juga ya Bapa. Biarlah Engkau terus memberi hikmat dan kebijaksanaan bagi kami sebagai ibu sekolah minggu, kepada anak-anak kami juga ya Bapa, supaya kami dapat mendidik anak-anak kami menurut jalan Engkau ya Bapa, sesuai dengan kehendak Engkau ya Bapa, dan berkenan di hadapan Engkau. Terima kasih Tuhan. Kau berkati setiap ibu-ibu di Bandar Seri Aman khususnya ya Bapa, begitu juga dengan semua ibu yang ada di dunia ini ya Bapa. Beri mereka kesihatan yang baik, beri mereka kekuatan iman yang terus bertumbuh ya Bapa, supaya mereka dapat menjadi berkat kepada orang di sekeliling mereka, terutama sekali di dalam keluarga mereka ya Bapa, supaya mereka dapat dipakai untuk memuliakan nama Engkau. Terima kasih Tuhan. Pimpin anak-anak kami semua ya Bapa sepanjang minggu ini dan minggu-minggu yang akan datang ya Bapa. Biarlah Engkau terus menuntun mereka di dalam apapun yang mereka lakukan. Terima kasih Tuhan. Kami serahkan semuanya ini di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Okey, jadi kita sudah selesai kesempatan ini. Saya ingin ucapkan selamat Hari Ibu bagi semua ibu-ibu sekolah minggu yang setia mengajar anak-anak kami, mengajar anak-anak kita di dalam ibadah online sekolah minggu selama ini. Meskipun kita tidak dapat berjumpa, kiranya Tuhan terus memberi kreativiti kepada ibu-ibu supaya dapat meneruskan ibadah online ini untuk anak-anak kita, supaya mereka terus mengenal Tuhan dengan lebih dekat lagi. Terima kasih buat semua ibu yang sentiasa cantik, sentiasa setia dalam melayani Tuhan. Kiranya Tuhan terus memberkati semua ibu. Haleluya. Jumpa lagi di lain waktu. God bless you.